Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malik Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin tanhalul bil qada tanfad bil quraba tuqdab bihil khawaid wa tunali biraghaib wa khusnul khawatim wa isasqal amamat il karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lam'ati wa nafasin badadi kulli ma'lum lak. Allahumma anal haqq haqqa warzuqna ittiba'ana batilan batilan warzuqna tinaba. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil azim. Fa inna sadaqal hadisi kitaballah wa khairal adi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah kullu bid'atin dalalah. Faqala Allah Ta'ala fil kitabil aziz ba'da'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Wa qul jaa'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala yang mana dengan limpah dan kurnia kita masih diberikan Allah Ta'ala nikmat yang sebesar-besarnya nikmat, yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Sehingga kan hari ini dah masuk hari yang ke-25 bulan Syawal. 25 tak? Kita masih lagi dipilih dan terpilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mentaati perintahnya, perintah yang wajib maupun yang sunat-sunat. Kita selaku hambanya wajib mentaatinya, dan sama-samalah kita berusaha untuk meninggalkan segala yang tegah dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik tegahan ataupun larangan itu yang haram maupun yang makruh-makruh. Yang saya muliakan Afadil Tuan Imam, Tuan Pengusi, Tuan Bilal, Tuan Siak, para ejek surau yang berbahagia, para ustaz-ustaz, tuan-tuan guru, pucuk pimpinan masyarakat, ketua-ketua persatuan penduduk, seterusnya datuk-datuk, datin-datin yang turut hadir, muslimin dan muslimat, anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Rasanya belum terlambat lagi mengucapkan kepada tuan-tuan, masih ada Syawal lagi. Kita punya raya sebulan tak? Ucapan selamat hari raya tuan-tuan kepada tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Semoga amalan kita semua diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang kita lakukan dan akan kita lakukan insya-Allah. Muslimin dan muslimat amat sekalian, pertamanya minta maaf tak dapat nak menghadiri jemputan semua. Sekali tak dapat nak hadir, jemputan surau juga tak dapat nak hadir, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kena sibuk masing-masing tuan-tuan. Ada perkara-perkara yang perlu diselesaikan untuk cara peribadi tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Ala kulli halnya Allah Ta'ala
Masih beri kesempatan kita kepada hari ini. Tuan-tuan yang belum habis lagi puasa 6, teruskan. Kalau yang mula tadi dah tak ada lagi dah nak habis. Baru mula tadi Ustaz hari Senin, tak ada harapan. Dah tak ada harapan dah. Tapi kalau sehari lagi Ustaz, okey je. Okey. Sehari lagi saya nak ambil hari Khamis saja Ustaz, boleh tahan juga. Boleh tahan. Tapi kalau tak ambil lagi sehari baru tadi, tak dapatlah 365 hari ganjaran pahala tu. Rugi. Saya duk selalu sebut ke mana-mana tuan-tuan. 6 hari puasa ni bulan Syawal ni tak mati tuan-tuan. Ke saya tanya pada yang puasa, Kak, puasa 6 dah habis Kak? Dah habis Kak? Dah. Tak mati kan? Kalau mati dah takdir Allah Ta'ala cabut nyawa tu tak apalah. Tapi tak ada orang pernah jumpa kata puasa sebab puasa 6 dia mati, tak ada. Tapi yang pasti pahalanya tuan-tuan setahun. Tapi ramai yang tak buat. Ramai yang tak buat. Dan ramai alah sunat je Ustaz. Je. Ada. Sunat je. Ada. Tuan-tuan, besok kalau diletak masukkan kat dalam surga kat tepi je. Tepi je. Je juga. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Ada. Yang sunat-sunat ni nak kena rajin kita buat. Nak kena rajin. Macam rajinnya kita solat sunat tarawih ha? Solat sunat tarawih rajin. Kenapa puasa 6 tak rajin? Rumah terbuka Ustaz, surau macam-macam buat makanan Ustaz. Memanglah. Ada nak ceritanya macam tu. Rumah terbuka. Rugi tuan-tuan. Bertahun-tahun ustaz yang datang ada 30 hari, 30 ustaz yang mengajar di sini, namun tak jumpa juga lagi puasa 6. Rugi. Saya tak kata siapa-siapa, saya kata yang tak buat. Rugi aja. Saya tak tuduh tuan-tuan tak buat, tapi saya kata yang tak buat rugi. Alangkah baiknya tuan-tuan kalau buat. Sebab itu salah satunya apa yang dipesankan Nabi, man shoma ramadhana thumma atba'u sitta min Syawal kana kasiyamidah. Siapa yang berpuasa penuh di dalam bulan Ramadan diiringi diikuti dengan puasa 6 di bulan Syawal, maka umpama dia puasa sepanjang tahun. Rugi yang tak puasa, itu jelah. Dan kerugian yang besar. Rugi, amat-amat rugi. Tuan-tuan, ada 2 hari lagi Ustaz, okey boleh tahan. Ustaz ada 3 hari lagi, okey boleh tahan. 4 hari ada cukup? Cukup. Baru 2 hari Ustaz mula, boleh tahan. Cukup-cukup, tapi jangan berhenti. Jangan berhenti sehari pun. InsyaAllah boleh tahan lagi. Sempat lagi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat amat sekalian. Dan apa cerita pun tuan-tuan Ibrahim Adham tuan-tuan pernah dikerumuni para tetamu ketika di pasar pagi. Ditanya oleh para jemaah, wahai Ibrahim Adham, apa sebab doa ni tak diterima oleh Allah Ta'ala? Tuan-tuan boleh rujuk di dalam kitab Matan Arba'in, 40 hadis penawar hati, 40 hadis Imam Nawawi ya? Hadis yang ke-12. Tuan-tuan rujuk kat dalam kitab tu boleh. Salah satunya apa dia kata? Mereka ni kata cinta Rasul, tapi tak nak ikut apa yang diajar, yang ditinggalkan oleh Rasul. Doa tak makbul. Mereka ni baca Quran tapi tak beramal dengan Quran yang Quran itu ajar. Doa tak makbul. Tuan-tuan, dia kata kita cinta Rasul, cinta Nabi, tapi tak nak buat apa yang ditinggalkan Nabi, apa yang diajarkan Nabi. Sedangkan Quran disebut dalam surah yang ke-59, wa ma atakumur rasul fakhudhu. Dia kata apa yang diajarkan Rasul, yang dibawa Rasul ikut, apa yang dilarang tinggal. Cukup, insyaAllah. Quran suruh. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian,
Tu yang diulas Ibrahim Adham. Itu tak kira lagi. Kenapa doa tak makbul? Dia kata baru bangkit daripada tidur pagi, dia kata dah mengumpat mencerita keburukan orang lain. Si ini itu, pulan ini, pulan itu, dia tu memang macam ni perangai dia. Baru bangkit tidur, baru lepas kuliah subuh. Baru lepas kuliah subuh dah mengata orang macam-macam. Doa tak makbul. Jaga sikit tuan-tuan. Tuan-tuan boleh rujuk di dalam kitab yang saya sebut tadi, kitab Imam Nawawi, muslimin dan muslimat sekalian. Jadi tuan-tuan, hadis tadi yang menceritakan tentang puasa 6 tadi, apa yang ditinggal Nabi, apa yang diajar Nabi tu, tak boleh semua, jangan tinggal semua. Tak boleh tinggal, tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Dah sudahlah Ustaz, puasa 30 hari pun jadilah Ustaz, tak payah puasa 6. Ada tuan-tuan, saya pernah cerita di sini dulu tentang hari penyesalan. Kita semua besok akan menyesal. Kenapa aku dulu tak puasa 6 sedangkan masa tu aku hidup, aku sihat. Kenapa aku tak puasa 6? Akan menyesal kita tuan-tuan. Menyesal kan? Kenapa tak puasa 6 aku dulu? Menyesal. Kenapa aku tak buat apa yang diajarkan Nabi? Menyesal. Kenapa aku tak tinggal apa yang dilarang Nabi? Menyesal. Akan menyesal. Semua akan menyesal tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Tak kira siapa orangnya, daripada peringkat yang tertinggi sampai rakyat jelata, akan menyesal. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi ala kulli halnya tuan-tuan, mudah-mudahan jadikan ibrah dan pengajaran sedikit sebanyak perkongsian yang kita akan membicarakan kitab kita yang bertajuk Kekasih Allah Subhanahu wa taala sampai bahagian muka surat yang ke-87. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, apa yang telah disebut Imam Syafi'i, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ilmu itu bukan yang dihafal. Ilmu bukan yang dihafal, tetapi yakni yang memberi manfaat, itu ilmu. Ilmu bukan yang dihafal, tetapi ilmu tadi memberi manfaat, baik kepada diri sendiri bahkan kepada orang lain. Bukan hafalan. Ilmu bukan yang dihafal, bahkan ilmu tadi yang memberi manfaat. Tuan-tuan, kata Imam Syafi'i, muslimin dan muslimat sekalian. Baik, kita sambung kitab kita. Apa katanya? Seorang yang ingin membuat sesuatu mesti tahu apa yang hendak dibuatnya. Nak buat sesuatu kita mesti tahu apa yang perlu kita buat. Bukan main membujur lalu melintang patah. Dah, mesti kita tahu apa yang kita nak buat. Tuan-tuan, kata pengarang kitab ni, bagaimana cara yang ni membuatnya? Dan janganlah dia kata kamu mengikut apa yang telah kamu tidak mempunyai pengetahuan. Maknanya apa yang kita nak buat, jangan kita ikut apa yang kita tak tahu. Mesti kita ikut apa yang kita tahu. Nak bawa kereta tak tahu tuan-tuan, macam budak kecil di Langkawi umur 6 tahun tu kan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia bawa kereta, dia tak pernah bawa kereta, tapi disebabkan di rumah dia hari-hari ada game kereta, main kereta, dia bawa kereta orang tua. Nak ceritanya macam tu. Maknanya dia tak tahu. Maknanya jangan buat perkara tu sekiranya kita tak tahu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kalau saya ambil ibrah pengajarannya macam tu. Tetapi sebab apa? Yang saya faham, budak kecil pun dia nak berusaha, nak pandai. Takkan orang tua tak nak pandai? Takkan orang tua tak nak tahu? Sedangkan budak kecil berusaha dia tu, dia start kereta, walaupun langgar ke depan, dia nak tahu, dia nak pandai. Apatah lagi kita orang tua, sepatutnya macam tu. Sepatutnya tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Saya tanya seorang pakcik, tuan-tuan, di Madinah hari Khamis yang lepas,
di Madinah, di antara pintu 19 dan 20 ada penceramah Syekh Ariful Bahri. Tuan-tuan, setiap selepas solat maghrib ada ceramah di situ. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian yang dia orang Melayu Delhi, Pak Cik ni tuan-tuan sebelum maghrib memang duduk dengan saya, tunggu kat depan tu tuan-tuan. Pakistan semua bentang apa nama? Saprah je, bentang plastik tu semua. Dia letak apa, yogurt yang nak buat makan roti tu, yogurt je, yogurt tak? Yogurt, dia letak roti, lepas tu dia letak cerit, air nikna yang panas tu ada, dia letak semua. Lepas tu ada kurma, lepas tu ada yang bagi zam-zam. Kami duduk sama-sama, duduk. Saya tanya Pak Cik tu, Pak Cik umur berapa Pak Cik? 82 nak. Haji Hamid berapa? 70 berapa? 70 berapa? 78. Haji Hamid 78. Ada? Pak Cik ni 82. Saya tanya Pak Cik daripada mana? Daripada Jawa Timur. Dah pergi Mekah belum? Dah nak. Dia panggil saya nak. Dah nak. Dah. Berapa hari duduk Mekah Pak Cik? 7 hari. Masya Allah, 7 hari. Sama kami 7 hari duduk Mekah. Dah. 3 raya saya sampai, hari balik hari Senin semalam. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, 7 hari kami duduk Mekah. Saya tanya Pak Cik tu berapa kali umrah Pak Cik? 6 kali. Umur 82, 7 hari duduk Mekah, 6 kali umrah. 6 kali umrah. Sampai di Madinah, lepas saja tuan-tuan azan, dia berbuka, buka puasa. Bila buka puasa tuan-tuan muslimin dan muslimat kan, lepas tu solat. Lepas solat duduk sekejap tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, baru solat sunat. Dah habis solat sunat, saya sempat sembang sikit dengan dia. Pak Cik tak balik makan ke hotel? Nanti nak lepas isyak. Dia panggil saya nak. Pak Cik tak penat ke? Nak. Saya datang sini penat itu saya beli nak. Penat itu saya beli. Itu pasal saya nak berusaha nak penat. Dia kata. Itu yang dia jawab. Besok kalau anak balik, pesan pada jiran-jiran dan kawan-kawan, kalau ada majlis macam ni, majlis ilmu maksudnya, tolong pesan dengan kawan-kawan, jangan keluar, jangan balik, jangan tinggalkan majlis ilmu ya. Pesan nak ya. Pak Cik tadi pesan pada saya macam tu. Pak Cik tadi pakai kain reda, dibuat macam ni reda dia. Biasalah reda Indonesia yang berwarna-warni tu. Ada? Tuan-tuan, warna-warni tu biar senang nak cari, tak hilang. Kumpulan ini macam ni, kumpulan ini macam ni. Ada? Kemudian tuan-tuan dia pakai serban. Pakai serban dia jenis Tok Kenali tu. Jenis baling je macam tu, tak ada molek-molek macam yang kita buat ni. Tuan-tuan, nak balik jumpa lagi di pintu 20, pesan tu lagi juga. Nak bagi tahu kat kawan-kawan, selagi duduk Madinah ni ada majlis ilmu, tolong bagi tahu jangan tinggal majlis ilmu nak. Dia kata macam tu. Ini taman surga di dunia. Dia duduk pesan tu je. Tuan-tuan, malu saya. Malu saya kalau benda ni saya tak sampai, tak ajak pada tuan-tuan, saya tak cakap macam tu juga pada tuan-tuan, malu saya. 82. Haji Hamid 78 je. Haji 71, lagi muda daripada Haji Hamid. Haji Hamid lah ranking. Ada nak ceritanya macam tu. Ke ada lagi? Pak Harun berapa Haji Harun? 70 lebih. Wow. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, 82 pesan sama kita macam tu. Boleh tuan-tuan Boleh kita beli penat bang Boleh Boleh kita beli penat kak? Biar kita berpenat puasa sunat hari ini Isnin, biar berpenat duduk majlis ilmu.
Ada? Tak heran saya kalau tak ada imam tadi. Imam berbuka semua. Imam berbuka. Apa nak heran? Yang lain lah naik. Tak heran tak? Biasa tu. Kalau hari Senin Khamis tak ada imam-imam lewat datang, tak apa. Imam berbuka. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tak heran yang lain naik. Tuan-tuan, biar berpenat, kita beli penat. InsyaAllah tuan-tuan muslimin dan muslimat umat sekalian. Baik, yang seterusnya dia kata, dan janganlah kamu, dia kata, mengikut apa yang kamu tidak mempunyai, yakni pengetahuan, yakni mengenainya. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan serta hati akan ditanya tentang apa yang dilakukannya. Surah yang ke-17 ayat yang ke-36. Surah Isra, tuan-tuan. Pendengaran, penglihatan akan ditanya. Mesti ditanya, kamu tak dengar ke laungan azan? Mesti ditanya. Kamu tak nampak ke orang lalu lalang pergi masjid surau? Mesti ditanya. Tuan-tuan, mesti ditanya. Sedangkan Nabi, la tadhulu qadama abdi yaumal qiyamah hatta yus'ala an umrihi fima abna. Umur yang mula-mula ditanya. Umur akan ditanya. Dan umur ditanya. Dan wa an ilmihi min aina tasabahu wa fima anfaq wa an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqahu. Yang kedua, ilmu akan ditanya. Yang ketiga akan ditanya tentang harta daripada mana. Yang keempat akan ditanya tentang tubuh badan yang sehat, akan ditanya. Ini disebut dalam surah Isra ayat yang ke-36, akan ditanya yakni tentang yakni pendengaran, penglihatan serta hati akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Tuan-tuan, semua akan ditanya. Pendengaran, penglihatan dan akan ditanya. Sebab apa? Allah Ta'ala pun sebut di dalam surah Al-A'raf awal-awal lagi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, selalu saya sebut dah. Hati ni tuan-tuan muslimin dan muslimat, setiap manusia memiliki hati. Tetapi kita tidak memikirkan, tidak mengambil berat tentang Al-Quran. Mata yang kita semua tak ada seorang pun tak ada mata, penglihatan kita dapat melihat, tuan-tuan, tetapi tidak dapat memahami, melihat, memandang tanda dan kebesaran Allah Ta'ala. Tuan-tuan, telinga, tuan-tuan, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendengar hadis-hadis Nabi dan ayat-ayat Quran, tetapi tidak dipergunakan dengan untuk apa yang telah disampaikan melalui ayat Quran dan hadis, sumber daripada hadis, apa yang disampaikan oleh para alim ulama. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, firman Allah Subhanahu wa taala, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika ka'an anhu mas'ula." Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Isra, tuan-tuan, itu yang disebutkan tadi. Dan semua akan ditanya tentang hati, tentang pendengaran dan penglihatan yang Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam surah yang ke-17 itu. Ini yakni bermakna seorang yang ingin melakukan sesuatu mestilah berilmu pengetahuan. Apapun siapapun orangnya yang nak buat sesuatu mesti berilmu pengetahuan. Nak ikut kita MLM, mesti kita reti tentang ilmu itu. Tuan-tuan, nak bawa jemaah, tuan-tuan, nak bawa jemaah umrah, tuan-tuan, bukan senang. Nak uruskan daripada airport sampai ke airport, tunggu bas, cari bas kat mana, nak isikan SIM card, nak naik bas, nak uruskan hotel, nak uruskan perjalanan, bukan senang. Bukan senang. Bukan perkara yang mudah. Tapi terkadang ada orang boleh bercakap, kenapa dia tu boleh jadi mutawif? Aku
Aku pelik lah tengok. Tak ada orang lain ke? Sungguh terkadang berlaku benda tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kalau nak boleh sangat, uruskan lah. Buat. Nak ceritanya tuan-tuan, nak buat kerja tu mesti ada ilmu pengetahuan, boleh menguruskan tentang apa yang dia akan bawa itu sendiri. Tuan-tuan, nak mentadbir surau kita ni mesti orang yang ada ilmu pengetahuan tentang, ada biro pembangunan dia, ada biro keceriaan dia, ada biro dakwah dia, tuan-tuan, ada juru gambar dia, tuan-tuan, semua lengkap. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, semua ada. Mesti tak tahu tuan-tuan, mesti ilmu pengetahuan. Dah Allah tuan-tuan, nak buka wiper kereta pun kalau tak reti, turun dia akan dia lap. Sebab dia tak reti. Tuan-tuan, biasa bawa kereta biasa, tiba-tiba bawa wajah, contoh. Wajah semua duduk sebelah kiri. Ya. Sebelah kiri ke? Signal sebelah kiri. Semua sebelah kiri tak? Ya. Wiper kanan. Wiper kanan pula. Tuan muslimin dan muslimat, kalau tak reti tak turun dia sapu turun. Tuan-tuan, sebab apa? Sebab tak reti. Nak buat macam mana tuan-tuan muslimin dan muslimat? Itu pasal pentingnya kita menuntut ilmu. Saya ingat pesanan Pak Cik yang umur 82 tadi, di mana diadakan majlis ilmu, dia kata jangan kamu tinggal nak pesan kepada jiran kamu, bagi tahu kepada jiran kamu di mana adakan majlis ilmu, jangan kamu tinggal, dia kata. InsyaAllah saya ingat sampai mati saya Pak Cik, saya kata InsyaAllah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, baik. Yang seterusnya, untuk menjadikan yakni segala kerja itu sebagai yakni beribadat, mestilah berilmu. Nak kerja supaya jadi semua tu jadi ibadat, mesti berilmu pengetahuan. Jangan duk main membujur lalu melintang patah. Segala perkara yang kita lakukan mesti cara kita beribadat. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, setiap perkara yang kita lakukan mesti kita gunakan dengan cara ilmu pengetahuan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Yang seterusnya, mesti dia kata faham segala hukum hakam, dan dia kata peraturan syarak. Ada orang tanya semalam, Ustaz, kalau kita adik-beradik, saya ada adik perempuan, adik saya kahwin dengan orang lain. Memanglah bila adik dia dah kahwin dengan orang lain, maknanya laki tu orang lain. Dia ada anak perempuan, bersalam dengan saya boleh ke Ustaz? Dia tanya. Anak adik perempuan kita yang dia ada anak perempuan, boleh bersalam dengan kita kak? Dengan saya laki boleh? Boleh ke tak boleh? Boleh. Tapi anak lelaki saya dengan anak perempuan kakak saya yang dia kahwin dengan orang lain, mana sepupu, boleh tak? Boleh tak boleh? Kan senang mudah macam tu. Dia kata, orang kata boleh Ustaz. Orang siapa? Saya kata tanya pada orang yang tahu, jangan tanya pada orang yang tak tahu. Orang kata boleh Ustaz, itu pasal hari raya. Saya kata korang bersalam semua, tak kira siapa. Hari raya semalam setahun sekali Ustaz. Betul tak? Setahun sekali semua salam, tak kira siapa. Sepupu Ustaz. Sepupu dari mana? Saya kata tak tahu, tanya pada ahlinya. Jangan duk kata orang kata boleh, orang kata boleh, orang kata siapa yang kata tu? Tanya pada ahlinya. Jangan tanya pada yang bukan ahlinya, rosak. Saya kata
Habis kamu nak ikut yang mana? Saya kata, ikut dengar cakap saya ke ikut orang lain tadi? Dia diam. Maknanya dia nak ikut yang tadi ya. Terpulang saya kata, saya dah bagi tahu. Saya dah bagi tahu. Itu pasal anak beranak, anak adik, anak abang semua, tak kira laki perempuan, raya. Dia kata sepupu sepapat. Dah boleh. Bila kita bagi tahu macam tu, senyap dia terdiam sebab raya. Ada kan dulu Allahyarham Ustaz Dr. Sihabuddin, dia mengarang kitab Indahnya Hidup Bertuhankan Allah dah. Dia ada tulis 7 amalan di dalam bulan Syawal. Tak silap dia pun pernah sebut di sini tu. Tuan-tuan, 7 amalan. Salah satunya diperintahkan kepada kita untuk menjaga halal dan haram bersalam-salaman. Oh, raya tak kira tuan-tuan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Baik, yang seterusnya. Dan yang seterusnya dia kata segala hukum, hakam dan peraturan syarak, asas-asas amalan yang fardu ain mesti kita tahu. Fardu kifayah juga kita tahu. Munakahatnya, syariahnya, dan sedar tentang yakni kemampuan dan keupayaan diri yang terhad. Tuan-tuan, hukum akam yang macam ni perlu kita tahu, perlu kita pelajari, tanya dan bertanya, dan dekati para alim ulama untuk kita belajar supaya kita tahu ilmu-ilmu yang berkaitan dengan hukum, terutamanya fardu ain. Kata pengarang kitab ni, barulah tuan-tuan yang dikatakan insya-Allah mudah-mudahan jadi kekasih Allah Subhanahu wa taala sekalian, dan Allah akan kasih kepada kita. Ilmu ini merupakan yakni tiang-tiang seri kepada cara hidup Islam. Ilmu itu merupakan daripada tiang-tiang seri cara hidup Islam. Dah ilmu. Dah yakni kuat tiang-tiang ini akan yakni mengukuhkan yakni pegangan dan melonjakkan amalan kita sebagai orang Islam. Bila kuat tiang-tiang itu akan menjadi pegangan kukuh, melonjakkan sebagai amalan umat Islam. Tapi memang Allah Ta'ala ada bagi tahu dah, ilmu ni sedikit saja yang diberikan kepada kita. Wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi ila qalilan. Memang sedikit yang diberikan kepada kita. Yang sikit itu yang perlu kita cari. Tuan-tuan, yang sikit itu perlu kita cari. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, terutamanya dari segi meyakini. Tuan-tuan, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Saya baru-baru ni tuan-tuan masuk ke tempat sa'i. Masuk ke tempat sa'i, biasa masuk ke sofa je tuan-tuan, saya akan bawa jemaah saya menghadap ke arah Kaabah. Saya kata nak saya doa, saya pimpin boleh, nak doa masing-masing boleh. Lepas tu saya akan beri taklimat. Saya kata, saya beri taklimat sikit tuan-tuan tentang apa yang berlaku tuan-tuan, dikumpulkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam para penduduk kafir Quraisy di Mekah. Tuan-tuan, dikumpulkan ke semuanya. Bila dikumpulkan, Nabi tanya, percaya tak kamu kalau di sebelah Jabal Abi Qubais sana ada musuh semua nak menyerang kita ni? Geng-geng Abu percaya tak? Semua percaya tak? Semua percaya. Tuan-tuan, saya cerita sikit macam tu je tuan-tuan. Tapi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, malam tadi aku dibawa oleh Jibril alaihissalam daripada masjid ini sampai ke Sidratul Muntaha, balik sebelum masuk waktu subuh. Dah nak mengajak kamu, diperintahkan Allah Subhanahu wa taala supaya kamu jangan ada menyembah selain sembahan hanya Allah yang disembah, tidak ada sembahan yang lain. Apa kata Abu Lahab? Apa katanya? Teringat? Abu Lahab kata apa? Tak apa, kongsi. Apa kata Abu Lahab, Kak?
Macam mana? Tak apa, kongsi tuan. Kongsi. Ya? Suruh Nabi ulang balik cerita tadi. Bila ulang balik, dah diulang balik, cakap sekali lagi apa? Celaka engkau Muhammad. Betul tak? Surah yang dibaca imam kita tadi, surah apa? Ada namanya surah tu. Surah apa tuan-tuan? Cuba satu saat dari sekarang, hadiahnya Samsung saja je. Surah apa namanya? Surah Tabbat Yada. Itu nama yang kita baca. Namanya nama yang terakhir tu, surah yang 111, namanya surah Al-Masad. Ada? Betul tak? Tengok surah yang ke-111 di dalam Al-Quran. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ada, dia suruh diajak beriman kepada Allah Ta'ala. Kenapa Allah Ta'ala turunkan ayat itu seketul macam tu? Allah tidak teragak-agak. Kalau sekiranya Allah teragak-agak, kalau aku turunkan ni nanti ayat ni seketul macam ni, tiba-tiba Abu Lahab beriman ikut kepada Muhammad, apa akan berlaku kepada ayat tu? Tapi Allah teragak-agak tak? Allah tidak teragak-agak. Sebab apa? Allah tahu hati Abu Lahab memang betul-betul tidak akan mau beriman. Tengok tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, memang dia tahu, Allah Ta'ala tahu. Dia tu Allah Ta'ala, ya, Allah tahu. Tuan-tuan, agak-agak kita ni, kita yang hadir ni, kalau setengah kita beriman, setengah tak beriman, Allah tahu tak? Tahu tak? Pasti Allah tahu. Kan diajar kepada kita macam tu. Ayat tu mengajar kepada kita macam tu. Sebab Allah semua merangkumi segala-galanya. Allah tahu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kata ulama berkaitan tentang ayat ini mengajar kepada kita supaya apa? Supaya kita, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ikut apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi kita buat, dan apa yang dilarang kita tinggal. InsyaAllah tuan-tuan, mudah-mudahan kita akan selamat dunia akhirat kerana adanya ilmu ni tadi tuan-tuan, menjadi tiang-tiang dan seri daripada keimanan kita, muslimin dan muslimat sekalian. Baik, yang seterusnya, Iqra, dia kata kalimah agung, yakni kalimah pertama ini adalah, dia kata, yang ada di dalam Al-Quran adalah perkataan hikmah mulia, penuh yakni dengan tenaga dan rahasia yang telah membawa manusia yakni daripada kejahilan kepada yakni punca kegemilangan di awal perkembangan Islam dahulu. Tuan-tuan, tu dia muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Cerita tentang Iqra ni tuan-tuan, terkadang Iqra yang kita baca tuan-tuan di dalam sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan, ketika di Gua Hira, cerita tentang ayat ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, itu pasal setiap saya bawa jemaah umrah tuan-tuan, saya akan bawa naik ke atas jemaah saya untuk cerita tentang apa peristiwa yang berlaku turunnya Al-Quran. Kita bagi laluan azan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi washabihi barik wa sallim. Allahumma rabb hadhihi da'wat tammat salatu qaimah hadis sayyidina Muhammad sarab rajatal aliyata wa ba'ath maqama mahmudan lillah innaka la tukhliful mi'ad. Muslimin dan muslimat sekalian, sambung sikit aja lagi. Apa kata pengarang kitab ni tadi? Itu pasal kita disuruh membaca, disuruh belajar. Sebabkan belajar itulah dia kata perkataan yang membawa kepada perubahan. Bila kita belajar dan membaca, kita menuntut ilmu, itulah perkataan yang membawa perubahan tadi, yakni pentingnya tadi membaca, iqra' tadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kebahagiaan umat, dia kata mundur kepada umat yang cemerlang bila kita belajar. Umat yang macam mana lagi? Umat yang gemilang, umat yang disegani disebabkan dia belajar dan membaca, umat yang dihormati dan dikagumi, yakni 1000 tahun kemudian. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, itu baru satu perkataan iqra' tadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bayangkan jika dikaji, dia kata difahami dan diamalkan, tidak kurang daripada 6000 lebih ayat. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yakni tentu dia kata kesannya tidak terkira. Ilmu Allah yakni tersangat banyak, sangat luas. Kulau kanal bakhru midadan li kalimati rabbi lanafidal bakhru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Allah sebut di dalam surah yang ke-10, surah yang ke-18 ayat yang ke-109. Allah sebut, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ilmu Allah Subhanahu wa taala ni, tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala sebut ada sekiranya, tuan-tuan, air lautan dibuat menjadi tinta, dibuat jadi untuk menulis daripada pen, niscaya bila dijadikan air lautan tadi jadi tinta untuk menulis, habis dah air lautan yang jadi tinta tadi, Allah tambah lagi dengan sebanding dengan air lautan yang sebanding lagi, niscaya ilmu Allah tak habis lagi, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Itulah yang dikatakan Al-Quran yang perlu kita amal. Sebab Al-Quran ini, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, Allah Ta'ala bagi tahu, aku yang turunkan Al-Quran dan aku yang menjaga. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Aku yang turunkan Quran, aku yang menjaga. Tuan-tuan, saya doa hari-hari bising kepada anak-anak saya. Memang saya cukup bising. Saya suruh Quran berlapik saya cakap ni, tuan-tuan. Tuan-tuan, bukan nak menunjuk saya ni ngajar anak dengan cara macam tu, tapi memang saya bising. Kat mana-mana saya suruh Quran. Tuan-tuan, Quran. Yakinlah tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Saya duk bagi tahu pada anak lelaki saya tadi, balik saja masjid, nak saya kata balik masjid 5 waktu, buka Quran. Kau masih muda lagi, kau masih budak lagi, ikut cakap ayah. Saya duk bagi tahu macam tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, anak lelaki yang saya teraskan macam tu. Kalau anak perempuan dia biar bersekolah tinggi, saya punya gambaran, saya punya bayangan, biar sekolah tinggi, dia kerja besar macam mana pun gaji, besok ada anak 2, 3, 4 dia berhenti jaga anak. Biasanya macam tu. Itu saya punya cara pemikiran. Ada anak 3, 4 orang anak, besok berhenti dia jaga anak. Berhenti jaga anak. Bahkan terkadang kalau dapat suami yang tak elok, tak membawa ke masjid, ke surau, masuk waktu solat pun dibawa pusing ke Giant, ke mana-mana, tak solat. Wala'udzubillah. Ada
Saya dok punya fikir macam tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat. Sebab apa? Sebab ini ilmu tadi tak ada ni. Tapi kalau dia ada ilmu pengetahuan tuan-tuan tentang agama itu sendiri, mesti dia jaga hak Allah. Ihfazillah yahfazka. Mesti dia jaga hak Allah Ta'ala. Tapi kalau tidak tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang kebanyakan masuk waktu saja dia bawa pusing round satu Giant, satu GM, satu mana-mana tu tuan-tuan, masuk waktu tu tak ada perhentian dia nak masuk masjid surau. Tuan-tuan, kan membahayakan dari segi kehidupan kita. Bahaya dari segi kehidupan kita, yang kita ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kita ni dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala tak lain dan tak bukan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tak jadikan kita ni manusia dan jin melainkan untuk sembah. Tiba-tiba masuk waktu saja tuan-tuan, pusing raun sampai habis waktu, sampai yang seterusnya. Tanya pada orang ni, nak ke mana sebenarnya hidup dia? Nak ke mana sebenarnya hidupnya? Cuba kita tanya. Tuan-tuan, kita tanya, apa maklumat hidup sebenarnya? Muslimin dan muslimat sekalian, ini yang disebut oleh pengarang kitab kita ni. Manusia, dia kata, memang perlukan ilmu, kerana tanpa ilmu mereka tidak dapat melakukan sesuatu perkara dengan yang baik. Namun ramai yang tidak tahu ilmu apa yang sepatutnya dituntut. Inilah yakni kecelaruan manusia hari ini. Dia tak tahu ilmu apa yang dituntut. Sedangkan Allah Ta'ala dah bagi tahu, inna dina indallahil Islam. Setiap maghrib dan subuh kita baca, tak ada lain agama yang paling mulia di sisi Allah hanyalah Islam. Tuntutlah ilmu Islam. Dalam mengajar dunia, maka mengejar dunia ramai yang tertumpu yakni pada mencari ilmu dunia tanpa yakni menyedari bahawa ilmu Allah Subhanahu wa taala yakni Al-Quranul Karim yakni mengandungi semua bidang ilmu untuk yakni kejayaan di dunia dan di akhirat. Bukan setakat bal tu'sirunal ayatad dunya, bahkan wal akhiratu khairu wa abqa. Dunia tuan-tuan, yang sementara akhirat itu kekal abadi. Yang kita minta doa tuan-tuan supaya baik dunia kita, sebab dunia itu yang kita akan jadikan jembatan untuk meniti ke negeri akhirat. Bekti setakat tu tuan-tuan, insya-Allah kalau tak mati kita sambung bulan depan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sebelum saya tutup iklan sikit. Ada rasanya tuan-tuan mengikut apa yang diceritakan bos, tahun ini saya dapat membawa jemaah untuk bawa haji. Jadi kalau tuan-tuan yang dah daftar tapi tak ada panggilan, cuba boleh hubungi kita. Ada office kami dekat Seksyen 15 je, dekat je kan tuan-tuan. Office kat Seksyen 15 je. Mana tahu kita dapat pergi sama dengan saya, tuan-tuan. Mana tahu untuk tahun ni, sebab tahun ni buka ramai. Mana tahu. Dan tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dan insya-Allah saya akan uruskan tuan-tuan. Kalau tuan-tuan berhubung dengan saya, insya-Allah tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, diberitakan insya-Allah saya sekali akan bawa jemaah. Doakan tuan-tuan, moga-moga dapat membawa jemaah tahun ni. Itu juga yang selalu saya doa bila sampai tanah haram, supaya saya dapat segera untuk menunaikan ibadat haji. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tuan-tuan yang nak menunaikan, yang nak buat badal haji pun sekali tuan-tuan badal haji saya akan uruskan insya-Allah tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Dan tuan-tuan yang nak menunaikan umrah selepas bulan haji besok, bulan 8, tuan-tuan, saya pimpin sendiri daripada Malaysia sampai balik Malaysia. Slogan saya ziarah sampai penat. Ziarah sampai penat. Kalau tuan-tuan nak menyertai umrah bersama dengan saya akan bawa ke tempat melontar, saya akan bawa naik ke Jabal Nur, saya akan bawa ke tempat-tempat ziarah tuan-tuan. Saya bawa naik ke atas sebelah perkuburan Siti Khadijah. Saya nak ajak bawa, nak tahu di mana sebenarnya perkuburan Siti Khadijah, tuan-tuan. Dan perkuburan sebelahnya, tuan-tuan, sebelah seberangnya saja tuan-tuan, anak Abu Bakar, Asma binti Abu Bakar. Saya akan bawa ziarah ke tempat-tempat tu di Mekah.
Di bahagian Mekah tuan-tuan muslimin dan umat, dan perjalanan balik ke Madinah saya akan bawa tuan-tuan ke tempat perang Badar di Jabal Malaikat. Tuan-tuan sampai di Madinah biasalah saya bawa ziarah ke tempat-tempat yang tuan-tuan sekiranya belum pernah pergi, saya akan bawa. InsyaAllah tuan-tuan sampai ke Jabal Baida, tuan-tuan ke Kilang Quran tu biasa, ke Bukit Magnit tu biasa. Tapi tuan-tuan ada kelebihan-kelebihan yang saya akan bawa melalui sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang ingin menyertai umrah bersama dengan saya boleh hubungi saya. Untuk bulan 8 kita awal lepas raya haji tuan-tuan, saya akan bawa terawal. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, pakej murah lagi. Nak dibanding-banding yang lain, tuan-tuan boleh jumpa saya nanti dekat luar. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, berhenti setakat tu. Aku lu qali hadza subhanallah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa fiyatil abdani shifaa'a nurul absari wa da'iha wa ala alihi washabihi baraka wasallam. Radina billahi rabbil bil islam dina bi Muhammadin nabiy wa rasulah. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana nahnu ibaduka nahnu ala dika mastata'na na'udzu bika min sharri ma sana'na bulaka bi ni'matika alaina nabulaka bi dhunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami menadah tangan kepadamu ya Allah. Pandanglah wajah-wajah kami ini ya Allah dengan pandangan belas kasih-Mu ya Allah, dengan pandangan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami menadah tangan kepadamu ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, dosa yang kami sengaja maupun tidak, yang besar maupun yang kecil, yang terang-terang maupun sembunyi ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Kasihani mereka seperti mana mereka kasih kepada kami ketika kecil sehingga kan dewasa kini ya Allah. Sekiranya mereka berdua sudah meninggalkan kami, jadikanlah kuburnya daripada taman-taman surgamu ya Allah. Jangan kau jadikan kuburnya daripada lubang api nerakamu ya Allah. Ya Allah, kau terangilah kubur kedua ibu bapa kami ya Allah, seperti mana kau terangi cahaya matahari menerangi langit dan bumi ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kau luaskanlah kubur kedua ibu bapa kami ya Allah, seperti mana kau luaskan bentangan langit dan bumi ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosa istri-istri kami, anak-anak kami, adik-beradik kami, kaum muslimin dan muslimat yang masih hidup maupun yang sudah meninggalkan kami ya Allah. Ya Tuhan kami, keluarkanlah pada tubuh badan kami ini sifat mazmumah, masukkan ke dalam tubuh badan kami sifat mahmudah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ikatkanlah hati-hati kami dengan majlis-majlis ilmu-Mu ya Allah. Ikatkan hati kami dengan surah-surah dan masjid-masjid-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tolong kami, bantu kami untuk dapat mengingati-Mu, jadi hamba-Mu yang bersyukur, dan perelokkanlah cara ibadat kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon perlindungan daripada-Mu ya Allah, daripada ilmu yang tidak bermanfaat, daripada hati yang tidak khusyuk, daripada nafsu yang tidak pernah kenyang-kenyangnya, daripada doa yang Kau tidak makbulkan ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepada-Mu ya Allah, rezekikan kepada kami taubat sebelum datangnya kematian ya Allah. Rezekikan kepada kami bila mati dapat mengucap dua kalimah syahadah-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, rezekikan kepada kami bila mati dapat masuk ke dalam surga jannatan wa na'imah. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, perbaikilah ya Allah agama kami ya Allah. Karena agama itu yang memandu dari segi kehidupan kami ya Allah, untuk kami jadikan pedoman hidup selama kami hidup di dunia ini ya Allah. Ya Allah, perbaikilah dunia kami ya Allah, karena dalam dunia ini kami memperoleh kehidupan yang kami akan jadikan jembatan untuk meniti ke negeri akhirat-Mu ya Allah. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami ya Allah, karena akhirat itu tempat kembali kami selama-lamanya, tidak akan kembali lagi ke muka bumi ini ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah hidup kami tempat untuk menambah-nambahkan amal kebajikan ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sekiranya sampai ajal kematian kami ya Allah, jadikanlah mati itu tempat untuk beristirahat selama-lamanya ya Allah, bukan tempat untuk dipukul dan dipalu oleh para malaikat-malaikat-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepada-Mu ya Allah, berilah kepada kami syafaat-syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan kami dan anak-anak kami anak yang soleh dan solehat. Jadikan zuriat keturunan kami zuriat yang sentiasa mendirikan sembahyang ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami dan istri-istri kami ya Allah, apabila kami pandang sejuk mata kami memandangnya ya Allah, dan jadikanlah kami daripada golongan hamba-Mu ya Allah, pemimpin-pemimpin yang bertakwa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Qimus shalah.